Kisah ini diceritakan ini berlaku di salah sebuah kawasan di Sabah. Di Sabah. Dan kiriman kita Tony yang berkongsi pengalaman beliau. Katanya di Sabah ni, orang-orang Sabah memanggil makhluk penanggal seperti orang-orang Singapura dan ada beberapa kawasan di Malaysia memanggil penanggal ni sebagai namanya, orang Sabahan panggil balan-balan. Tapi kalau di Sabah tidak dibenarkan untuk sebut namanya balan-balan, hanya boleh disebut B2 ataupun B2. Sebabnya kalau sebut balan-balan, makhluk itu akan datang menjelma. Dan ada dikirimkan di sini kalau sebut nama dengan ayat ni dalam kawasan yang ada lah. Kalau kawasan tak ada, dia takkan datang. Misal katalah tempat tu memang ada sejarah penampakan penanggal berdiri dekat hutan tu, dan kata beliau kalau sebut perkataan ini, balan-balan, balan-balan terputus kepala dengan badan. Balan-balan, balan-balan terputus kepala dengan badan. Dan ada lagi yang sambungan-sambungan yang tak perlu saya bacakan. Biasalah Eddie, takut pula nanti kat sini. Jadi kata Tony, ini berlaku sebenarnya kepada salah seorang rakan beliau. Waktu tu mereka seramai 4 orang saja duduk bersimbang di kawasan rumah. Jadi salah seorang dari mereka mengatakan, adakah betul tak bah? Kalau disebutkan perkataan balan-balan dengan adalah yang ayatnya yang saya tak boleh bacakan, nanti akan menjelma penanggal. Jadi salah seorang teman yang bertanya soalan ni dan menyebut, anda bayangkan di dalam kawasan perkampungan yang dikelilingi dengan hutan. Bah, betulkah kalau panggil sebut nama balan-balan, penanggal akan datang? Betul kah? Bah, betul kalau sebut balan-balan, penanggal datang? Ya. Iya kah? Iya. Aku tak percayalah. Aku cuba sebut balan-balan, balan-balan terpisah kepala dengan badan. Balan-balan, balan-balan terpisah kepala dengan badan. Diteruskan bacaannya yang saya tak perlu sebutkan lagi. Kemudian ditoleh. Teman saya toleh. Nggak ada apa-apa. Ini semua cerita dongeng bah, kata beliau. Saya pun memarahinya. Kata Tony, kamu gila buat kerja ini malam-malam macam ni. Seram aku. Sudahlah, jangan fikir bukan-bukan. Dan kita duduk lebih kurang nak dekat sejam cerita tentang hantu gangguan dalam kawasan perkampungan kami di kawasan Sabah. Setelah sejam, masing-masing pulang ke rumah. Berjalan pulang ke rumah. Apa yang berlaku selepas kami pulang itulah, kami diganggu sebenarnya dengan kehadiran makhluk penanggal. Kata Tony, saya sedang berjalan, tiba-tiba saya perasan dari jauh ada cahaya putih terbang. Cahayanya dapat saya lihat, dan itu bukan cahaya kunang-kunang yang ada di kawasan hutan berdekatan dengan mana yang saya tinggal. Bila sampai depan rumah, saya macam terasa ada sesuatu ikut. Tapi bila saya toleh tengok, cuba periksa, tidak ada sesiapa. Sebelum masuk ke rumah ni, saya pun membersihkan kaki saya dengan menuang air di kaki di depan pintu masuk rumah. Setelah itu baru kita masuk ke dalam kisi. Tutup pintu, tiba-tiba pintu rumah saya digegar beberapa kali. Siapa pula ini? Siapa tu? Digegar lagi. Jadi saya cuba lihat daripada celah pintu, tidak nampak sesiapa pun yang ada di luar. Saya pun
berjalan menuju ke bilik saya, masuk ke dalam bilik dan boleh rasa seram seperti ada sesuatu di luar rumah yang ingin masuk ke dalam rumah kami. Ibu saya kemudian masuk dalam bilik, tanya pada saya, "Tony, tadi pergi mana?" "Oh, saya beritahu ibu yang saya bersama dengan rakan-rakan saya sedang duduk." "Kamu buat apa tadi?" kata ibu saya. Saya terdiam. Kenapa ibu saya pagi-pagi macam ni marah-marah dengan saya ni? Dipendekkan cerita, kata Tony, keesokan harinya ibu saya katakan bila saya pulang ke rumah, ada sesuatu di luar rumah yang nak masuk ke dalam. Dan ibu kata bitu-bitu yang ibu ternampak daripada celah tingkap. Bila saya dengar ibu kata bitu-bitu, saya terperanjat kisih. Dan saya tanya teman-teman yang lain, mereka semua diganggu, termasuklah teman saya yang memanggil balan-balan pada malam itu. Ini memang benar-benar berlaku. Tapi saya tak nampak kisih, rupa bentuknya. Saya cuma dapat rasakan gangguan, pintu saya diketuk beberapa kali. Dan ibu saya memberitahu saya, ada kunjungan sesuatu yang tak diundang di luar rumah kami. Terima kasih dan selamat tengah malam dari Tony, orang